بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار اللهم إنا نسألك علما نافعا Ya Allah, kami memohon kepada Engkau ilmu yang bermanfaat, wa rizqan thayyiban, dan rezeki yang baik, wa amalan mutaqabbala, dan amal yang diterima. Alhamdulillah, kita bersyukur pada Allah SWT. Pagi ini dapat kita bertemu semula untuk kembali kita menyambung dan mengambil faedah daripada buku pintar ilmu tauhid yang merupakan kompilasi fatwa dan risalah Fadilatul Syekh Muhammad bin Shalih Al-Utsaimin rahimallahu taala yang disusun oleh Abu Fadli Rabbani hafizahullah taala, sebuah kitab yang diterbitkan oleh Media Tarbiyah, cetakan yang pertama 1440 Hijrah bersama dengan April 2019. Sebuah kitab yang memuatkan 12 bab, 12 perbahasan terkait tentang ilmu tauhid, yang mana ilmu tauhid merupakan kewajipan seorang muslim untuk mempelajarinya, kerana ia adalah awal wajib, ilmu yang paling mulia, ilmu yang paling terhormat kedudukannya, dan ilmu yang hendaknya setiap muslim yang menguasai dan mengilmunya untuk diamalkan dan mengajak manusia kepadanya. Kerana ilmu tauhid adalah ilmu tentang Allah Subhanahu Wa Taala, tentang nama-namanya dan sifat-sifatnya, serta tentang hak-hak Allah Ta'ala atas para hamba yang wajib dia tunaikan. Dan dengan tauhid inilah maka Allah perintahkan seluruh Rasul-Rasul alaihi wassalatu wassalam untuk menyampaikannya kepada setiap kaum, setiap umat. Ya, sebagaimana yang Allah sebut di dalam banyak ayat-ayat terkait tentang perkara yang satu ini. Contoh seperti dalam surah Al-Anbiya, surah yang ke-21 ayat 25, "Wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilaihi annahu la ilaha illa ana fa'budun." Dan kami tidak mengutuskan seorang rasul pun sebelum engkau, wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, melainkan kami wahyukan kepadanya bahawa tidak ada sesembahan yang diibadahi dengan benar selain aku, maka sembahlah aku. Jadi mempelajari ilmu tauhid ia adalah ilmu yang paling agung, paling mulia, dan itu merupakan kemuliaan seorang hamba, kerana tauhid adalah syarat untuk seorang hamba itu mendapat anugerah syurga. Baik, pada pagi ini kita akan melanjutkan pelajaran kita dengan meneruskan perbahasan pada bab yang ke-11 di bawah tajuk aktiviti manusia yang berpotensi jatuh kepada kesyirikan. Dan kita akan memasuki penjelasan aktiviti yang ke-17, iaitu di bawah tajuk At-Tabarruk, mulai muka surat 382. Yang mana sebelum ini kita berhenti pada penjelasan aktiviti yang ke-16, iaitu At-Tatayyur. At-Tatayyur iaitu berkaitan tentang keyakinan manusia
ya, tentang adanya nasib, ya, nasib baik atau nasib buruk, ya, berdasarkan pemerhatian terhadap tindakan buruk yang dijadikan sebagai rujukan, ya, yang dilakukan oleh orang-orang Arab Jahiliyah, ya, ketika mana Nabi SAW diutuskan kepada mereka. Dan ini bukan hanya amalan orang-orang Arab Jahiliyah, bahkan menjadi amalan bagi hampir seluruh penduduk dunia, di mana pun. Bahkan, ya, ini adalah merupakan salah satu contoh daripada sekian banyak contoh yang memiliki kesamaan. Walaupun tidak menggunakan burung, mereka menggunakan perkara-perkara lain seperti haiwan-haiwan, biawak dan seumpamanya, yang akan mereka jadikan rujukan untuk menentukan, ya, kebaikan atau keburukan dalam segala aktiviti perbuatan mereka dalam keseharian. Dengan itulah mereka membuat keputusan untuk berbuat atau tidak, kerana mereka menyandarkan sesuatu peristiwa yang akan berlaku itu dengan melihat kepada perkara tersebut. Dan ini merupakan salah satu bentuk kesyirikan yang, ya, dilarang oleh Allah Subhanahu Wa Taala, kerana bergantung kepada makhluk dan tidak bergantung kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Baik, sekarang kita masuk penjelasan Syekh rahimahullah pada aktiviti yang ke-17 muka surat 382, yaitu At-Tabarruk. Fadilatul Syekh Muhammad bin Shalih Al-Utsaimin rahimahullah menjelaskan, lafaz tabarraka adalah pola, yakni wazan, ya, daripada tafa'ala, iaitu dari lafaz al-barakah. Makna barakah adalah kebaikan yang melimpah dan menetap. Itu dari sisi bahasa. Ya, al-barakah itu maknanya melimpah dan menetap. Yang diambil dari kata al-birkah, yang bererti tempat berkumpulnya air. Tempat berkumpulnya air berbeza dibanding tempat saluran air kerana dua hal, iaitu satu, banyak jumlahnya, dan yang kedua, menetap airnya. Air yang bertakung itu contoh air tasik bertakung ni, air kolam, air perigi, ya, banyak jumlahnya bergantung pada saiznya, dan dia berada di satu tempat yang tetap, tak berubah. Ya, itu dia maksudnya al-barakah, ya, dari sisi makna ini. Kata tabarruk bererti mencari keberkahan. Adapun mencari keberkahan itu tidak lepas daripada dua perkara. Pertama, tabarruk dengan hal-hal syar'i dan telah diketahui dengan pasti. Misalnya, tabarruk dengan Al-Quran berdasarkan firman Allah Ta'ala, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Kitabun anzalnahu ilaika mubarakul liyadabbaru ayatihi waliyatadhakkaru ulul albab. Sebuah kitab yang di Al-Quran yang kami turunkan kepadamu penuh berkah, agar mereka menghayati ayat-ayatnya dan agar orang-orang yang berakal sihat mendapat pelajaran. Surah Shad, surah yang ke-38 ayat 29. Jadi, ya, at-tabarruk itu adalah merupakan salah satu perkara yang ada di dalam perbincangan urusan agama. Al-Quran menjelaskannya, ya, tentang jenis-jenis tabarruk. Jadi dalam mencari keberkahan ini, maka dia tak akan lepas dari dua perkara, iaitu kaitan keberkahan. Yang pertama, memang telah disyariatkan oleh agama ini, ya, dan dijelaskan oleh Allah Ta'ala menerusi ayat-ayat Al-Quranul Karim, begitu juga menerusi sabda Nabi SAW. Baik, di antara keberkahan Al-Quran adalah siapa saja yang mengamalkannya, niscaya diberikan jalan keluar. Dan Allah menyelamatkan dengan Al-Quran tersebut begitu banyak umat dari kesyirikan. Di antara keberkahan lain dari Al-Quran adalah membaca. Satu hurufnya saja diganjari 10 kebaikan. Dan ini dapat dilakukan hamba dari waktu dan kesungguhannya. Selain itu, masih banyak keberkahan lainnya dari Al-Quran. Jadi Al-Quran, padanya seluruh Al-Quran itu adalah keberkahan. Dan keberkahan Al-Quran itu yang paling utamanya adalah ia sebagai huda, al-huda. Ya, petunjuk. Ya, petunjuk dan penjelas. Ya, jadi Al-Quran itu adalah petunjuk dan penjelas, dan dia diturunkan daripada, ya, Allah Ta'ala menerusi perantaraan Jibril alaihissalam
pada malam yang penuh berkah. Ya, sebagaimana yang semua kita tahu, ya, dalam surah yang sering kita baca, ya, inna anzalnahu fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr, dan seterusnya. Ya, jadi Al-Quran yang penuh keberkahan diturun pada malam yang penuh keberkahan, yaitu malam Al-Qadar. Kerana keberkahannya adalah dia adalah kalam Allah, dan kalam Allah itu padanya terkandung seluruh keberkahan. Dan keberkahannya adalah, kemuncaknya adalah Al-Quran itu menjadi panduan. Ya, aturan, ajaran dan hukumnya memberi manfaat kepada orang-orang yang mengimaninya. Baik. Kedua, yaitu tabaruk dengan hal-hal yang dapat dirasakan dan diketahui secara pasti. Misalnya ilmu, dakwah dan lainnya, yaitu amalan. Amalan itu mendatangkan ataupun buah keberkahan terhadap seseorang. Dengan memiliki ilmu itu, maka seseorang itu akan diangkat darjatnya di sisi Allah, dan dengan ilmu itu akan memberi manfaat kepada pemiliknya. Begitu juga dakwah yang dilakukan akan mendatangkan kebaikan baginya, dan kebaikan terhadap orang-orang yang didakwahinya, apatah lagi orang tersebut menerima dakwah yang disampaikannya. Sebagaimana para rasul-rasul alaihi wassalatu wassalam, mereka melakukan dakwah. Kerana itu adalah tugas mereka yang paling utama, dan itulah tujuan Allah pilih mereka untuk menyampaikannya. Sebab itu dakwah ini adalah profession yang paling mulia di sisi Allah. Tidak ada profession yang dapat menandingi kemuliaan berdakwah. Sebab itu Allah Ta'ala menyebutkan di dalam Al-Quranul Karim, وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِمَّنْ دَعَا إِلَى اللَّهِ وَعَمِلَ صَالِحًا وَقَالَ إِنَّنِي مِنَ الْمُسْلِمِينَ. Dan siapakah yang terlebih baik perkataannya, yaitu orang yang mengajak menyeru manusia kepada Allah, dan pada masa yang sama dia melakukan amal soleh. Maknanya dia berkata dan dia berbuat, kemudian dia mengisytiharkan, mempromokasi, ya, mengisytiharkan, ya, dia berkata, ini, ya, minal muslimin, aku adalah daripada orang-orang yang berserah diri, Muslim. Baik. Maka seseorang, ya, boleh bertabaruk dengan ilmu dan dakwahnya untuk mendapatkan kebaikan. Hal itu membawa berkah kerana kita mendapatkan banyak kebaikan darinya. Bertabaruk dengan ilmu dan dakwahnya. Ini adalah di antara salah satu amalan soleh yang memiliki kedudukan dan keutamaan dan merupakan kemuliaan bagi pemiliknya. Baik, Fadilatul Syekh rahimahullah ta'ala menjelaskan, ia menambahkan, namun ada pula berkah-berkah yang meragukan dan batil. Tadi yang disyariatkan, seperti keberkahan yang didakwa oleh para pendusta, bahawasanya ada mayat yang dianggap mati dapat memberikan keberkahan dan sebagainya. Ya, ini adalah berkah yang batil yang tidak ada pengaruhnya. Ya, akan tetapi terkadang syaitan membuat perkara tersebut seolah-olah memiliki pengaruh. Namun perkara tersebut tidaklah mendatangkan pengaruh yang terasa, melainkan setelah syaitan menjadi khadam syekh tersebut, sehingga menjadi fitnah bagi manusia. Jadi ini adalah contoh yang berlaku di lapangan, bagaimana tabaruk yang disyariatkan itu dipalingkan kepada syariat tabaruk yang tercela terlarang. Mereka menganggap orang-orang yang mati, yang mereka posisikan sebagai wali, memiliki keberkahan ketika mereka hidup dan juga sesudah mereka mati. Bahkan kuburan mereka itu juga mereka bertabaruk dengannya. Bahkan mereka menganggap tanah-tanah yang berada di sisi, yang berada di atas kuburan orang-orang tertentu itu memiliki keberkahan, lalu mereka mengambilnya, tanah-tanah itu, dan mereka bertabaruk dengan tanah-tanah tersebut. Padahal syariat, ya, tidak, ya, meletakkan adanya keberkahan kepada, ya, tanah tersebut, pakaian yang dia tinggalkan dan sebagainya. Ya, nanti akan datang penjelasan. Lalu bagaimana cara mengetahui apakah ini termasuk berkah yang batil ataukah berkah yang benar? Ini prinsip yang penting. Bagaimana seseorang itu berinteraksi, ya, untuk menentukan dan dia dapat dan mampu membezakan ini adalah berkah yang hak dan ini adalah berkah yang batil. Dengan mengetahui yang hak, maka dia akan berinteraksi dengannya.
Dengan mengetahui yang batil, maka dia akan berusaha menjauhkan diri daripadanya. Kerana tabaruk adalah ibadah. Ya, dan apabila ibadah itu dipalingkan selain daripada Allah Ta'ala kepada makhluk yang tidak memiliki apa-apa kemampuan pun, sebagaimana yang dimiliki oleh Allah Ta'ala, pencipta dan pemilik makhluk, maka ia akan membawa kepada kesyirikan dan kekufuran. Fahuwa musyrikun kafirun. Hal itu dapat diketahui melalui keadaan orang tersebut. Apabila ia benar-benar termasuk waliullah yang bertakwa, mengikuti as-sunnah dan menjauhi bid'ah, maka Allah Azza wa Jalla memberikan kebaikan dan keberkahan. Bagaimana keberkahan ini? Melalui kedua tangannya yang tidak dapat dilakukan oleh orang lain. Sedangkan jika orang tersebut adalah penentang Al-Quran dan As-Sunnah atau menyeru kepada kebatilan, maka keberkahannya diragukan. Boleh jadi berkahnya itu adalah bantahan syaitan disebabkan oleh kebatilan yang ia lakukan. Ini penting. Ya, kerana di antara pintu masuk syaitan dalam menyesatkan manusia adalah menerusi pintu orang soleh. Bagaimana syaitan masuk? Banyak cara. Salah satunya mengangkat orang yang bukan wali menjadi wali. Mengangkat orang yang bukan soleh yang hakiki menjadi soleh yang hakiki. Itu yang pertama. Mengangkat orang yang bukan wali sebagai wali. Yang kedua, menggiring agar taksub kepada wali tersebut. Yang ketiga, menganggap wali itu memiliki hak-hak ketuhanan, boleh melakukan sesuatu ya, ketika mereka hidup, begitu juga sesudah mereka mati. Yang seterusnya, menganggap wali itu adalah seseorang yang wajib mereka ikuti. Apa saja kata wali itu, mereka terima dan mereka laksanakan. Ya, padahal apa yang dilakukan oleh para wali itu, yang diajarkan wali itu, yang mereka anggap wali itu, padahal mereka bukan wali Allah, tapi wali syaitan. Mereka taati, mereka patuhi, dan mereka meninggalkan ajaran Nabi SAW yang jelas, sahih, lagi sahih. Ya. Itulah realiti yang kita lihat berlaku sejak Nabi Nuh AS sampai Nabi SAW sampai sekarang. Tak akan berterusan. Kerana ada tokoh-tokoh yang menjadi pelopor dan penganjur serta penyeru kepadanya. Hari ini orang-orang tertentu, golongan tertentu, kelompok tertentu mengangkat individu tertentu di kalangan mereka, ya, sebagai wali. Padahal ciri-ciri itu tidak ada pada mereka untuk diangkat menjadi wali. Yang ada pada mereka adalah syarat-syarat, ya, untuk diangkat menjadi wali syaitan. Tapi mereka palingkan, mereka jadikan mereka sebagai wali Allah. Ya, Al-Quran menjelaskan kaedah yang sangat terang dan jelas untuk menetapkan seseorang itu wali atau tidak. Ya. Sebagaimana yang dipaparkan oleh Syekh rahimahullah, yang pertama, ciri khas, ciri patut, ciri wajib wali, yang pertama adalah bertakwa. Tentunya orang yang bertakwa adalah orang yang beriman. Ya, sebagaimana yang Allah sebut, contoh dalam surah Yunus. Ya, dalam surah Yunus ayat 62 hingga 63. Ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim walahum yahzanun. Alladzina amanu kanu yattaqun. Itulah dia kriteria yang ditetapkan oleh Al-Quran. Bukan yang ditetapkan oleh manusia-manusia yang sesat itu. Ingatlah wali-wali Allah itu tidak ada rasa takut pada mereka. Takut mereka hanya kepada Allah Ta'ala. Dan mereka tidak bersedih hati. Ya, mereka tidak khawatir tentang hilang dunia, ya, celaan manusia, halangan manusia terhadap apa yang mereka lakukan dan ajak manusia kepadanya. Ya. Iaitu orang-orang yang beriman. Dan mereka sentiasa bertakwa. Jadi ada 4 ciri. Ya, natijah. Beriman, bertakwa, ciri khas mereka sangat takut. Ya, dan tidak bersedih hati. Yang mana semuanya itu, ya, datang daripada mana? Rasa takut, tidak bersedih hati, beriman, bertakwa. Iaitu mereka orang yang benar-benar tauhidnya kepada Allah. Dan mereka jauh daripada kesyirikan. Mereka orang benar-benar menghidupkan dan mengamalkan sunnah Nabi SAW.
dan mereka tidak berpaling daripadanya. Dan mereka sangat menjauhi bid'ah, memusuhinya dan mengingatkan umat tentang perkara ini. Inilah dia ciri khas wali. Ya, Al-Imam Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullah mengatakan bahawa yang dimaksudkan dengan wali Allah adalah orang yang mengenal Allah. Mereka kenal Allah dari sisi al-uluhiyah Allah Ta'ala, al-rububiyah Allah Ta'ala, al-asma' wa sifat, ya, dan hak-hak Allah Ta'ala yang hendaknya ditunaikan oleh seorang hamba. Mereka selalu melakukan ketaatan kepadanya dan ikhlas dalam beribadah kepadanya. Dan tentunya ibadah yang mereka lakukan itu adalah ittiba'ur rasul. Apa saja ibadah yang mereka lakukan? Semuanya adalah datang daripada qala Allah wa qala Rasul. Sekali-kali tidak ada campur tangan daripada diri mereka atau sesiapa pun. Itulah dia wali. Lain daripada itu tak mungkin mereka menjadi wali. Tak mungkin. Kalau jadi wali pun itu adalah wali yang menyimpang. Ya, yang lebih parah mereka adalah menjadi wali syaitan. Kerana apa? Mengikut telunjuk syaitan. Ya, Allah perintahkan untuk mentauhidkan Allah dengan benar padanya. Mereka melakukan kesyirikan. Ya, mereka mendatangkan pelbagai syubhat. Allah memerintahkan mereka berpegang teguh dengan sunnah Nabi SAW. Mereka berpaling dan menggantikannya dengan kebid'ahan, khurafat, takhayul, ya, dan segala perkara-perkara dosa dan maksiat. Baik. Jadi kaedah mudah Quran terangkan. Wali adalah orang yang bertakwa, beriman, memiliki sifat takut, tak berani keluar daripada aturan syariat, tak berani keluar daripada aturan sunnah, tak berani keluar daripada aturan tauhid. Tu. Ya. Dan tingkatan wali, kewalian seseorang di sisi Allah itu berbeza-beza sesuai dengan jauh dekatnya dia dengan Allah Ta'ala. Jadi bermakna semua orang yang beriman dan bertakwa, mereka adalah wali. Ya, automatik mereka adalah wali. Kerana apa? Mereka adalah orang-orang yang menolong agamanya, dan mereka adalah orang-orang yang mendapat pertolongan daripada Allah Ta'ala. Camkan ni. Wali ni bukan memiliki karakteristik tertentu, penampilan tertentu, amalan tertentu, gaya hidup tertentu, ya, cara penampilan tertentu, kelompok tertentu, keturunan tertentu. Tidak ada kaitan sama sekali dengan semua itu. Yang ada kaitan adalah sejauh mana mereka iltizam, ya, dengan Al-Quran dan As-Sunnah di atas pemahaman para salafus salih. Baik. Macam-macam tabaruk yang disyariatkan. Tabaruk yang disyariatkan ada beberapa macam. Sebagaimana berikut. Yang pertama, tabaruk dengan ucapan, perbuatan dan aktiviti. Ada ucapan-ucapan, perbuatan-perbuatan dan aktiviti-aktiviti yang apabila dilakukan oleh seorang Muslim dengan tujuan mendapatkan kebaikan dan keberkahan, niscaya ia mendapatkan apa yang ia inginkan, selama mana ia melakukannya sesuai dengan sunnah dan tidak ada penghalang. Ni, ya, jenis-jenis tabaruk yang disyariatkan dalam agama ini. Yang pertama dengan ucapan, perbuatan dan aktiviti. Apa contoh? Di antara ucapan-ucapan yang mendatangkan keberkahan adalah berzikir dan membaca Al-Quran. Di antara bentuk berkahnya berzikir adalah apa yang diriwayatkan dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahawa Rasulullah SAW bersabda, "Inna lillahi malaikatan yatufuna fit turuq yaltamisuna ahla zikri," ya, ila akhir hadis. Sungguh Allah memiliki para malaikat yang beredar, yang berkeliling di jalan-jalan. Mereka singgah ke majlis orang-orang yang berzikir. Dan di akhir hadis ini disebutkan bahawa Allah berfirman, "Fa ushhidukum anni qad ghafartu lahum." Maka persaksikanlah oleh kamu, sesungguhnya aku telah mengampuni mereka semuanya. Ya. Ini adalah menunjukkan contoh amalan yang memiliki keutamaan, iaitu hadir atau duduk dalam majlis ilmu. Ya, majlis zikir adalah majlis ilmu. Majlis diingatkan kepada Allah dan majlis untuk mengingati Allah. Ya, majlis ilmu, ya, majlis untuk membesarkan Allah, ya, dengan memperbanyakkan zikir yang sabit daripada Nabi SAW. Rasulullah SAW melanjutkan. Lalu satu malaikat berkata, di antara mereka itu ada si fulan yang tidak termasuk kelompok mereka. Ia datang hanya kerana suatu keperluan.
Allah berfirman, semuanya anggota majlis zikir tidak ada perbezaan dalam duduknya mereka. Betapa berkahnya duduk dalam majlis zikir. Kenapa? Pada majlis tersebut diingatkan seseorang itu kepada Allah Ta'ala dengan berbagai cara. Ya, mereka duduk membaca Al-Quran, memahami tafsirannya, penjelasannya. Mereka menyebut nama Allah, Subhanallah, Alhamdulillah, Allahu Akbar, dan pelbagai lagi bentuk-bentuk zikir yang diajar oleh Nabi SAW. Mereka duduk di mana ilmu disampaikan, pelbagai disiplin ilmu, ilmu tauhid, ilmu fiqh, ilmu tafsir, dan pelbagai lagi. Berkahnya apa? Iaitu kebaikan. Mereka meraih kebaikan. Di antara bentuk berkahnya Al-Quran pula adalah membaca satu huruf diganjari 10 kebaikan. Di antara berkahnya juga adalah berita yang diriwayatkan daripada sahabat Abu Umamah Al-Bahili radhiyallahu an, bahawa Rasulullah SAW pernah bersabda, "Iqra'ul Quran fa innahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an li ashabi." Iqra'uz Zahrawain, Al-Baqaratu wa surata Ali Imran fa innahuma ta'tiyani yaumal qiyamati ka'annahuma ghumamatani aw ka'annahuma ghayayatani aw ka'annahuma firqani min tayrin sawafa tuhajjani an ashabihima. Iqra'u suratul Baqarah fa inna ahzaha barakatun wa tarkaha hasratun wala tastati'uhal batalah. Hendaklah kamu, kata Nabi SAW, membaca Al-Quran, kerana sungguh Al-Quran itu datang nanti pada hari kiamat sebagai pemberi syafaat bagi para pembacanya. Inilah dia keutamaan Al-Quranul Karim. Kenapa? Kerana ia adalah kalam Allah. Hendaklah kamu membaca 2 bunga, iaitu yang diberi nama kepada 2 surah, iaitu surah Al-Baqarah dan surah Al-Imran. Surah-surah yang di awal Al-Quran, panjang-panjang ayat ini. Kerana sungguh keduanya datang pada hari kiamat seperti 2 awan besar, atau 2 naungan besar, atau 2 kumpulan burung yang akan membela para pembacanya. Hendaklah kamu membaca surah Al-Baqarah, kerana sesungguhnya membacanya merupakan keberkahan dan meninggalkannya merupakan kerugian, dan sihir tidak akan mampu menghadapinya. Jadi ini adalah hadis yang sahih yang menjelaskan tentang keutamaan Al-Quran secara keseluruhan, dan pada surah-surah tertentu memiliki keutamaan kerana padanya terkandung pelajaran dan pengajaran yang sangat besar faedah bagi membaca dan memahami. Baik, berkah lainnya Al-Quran adalah penyembuh bagi manusia, petunjuk dan rahmat. Petunjuk dan rahmat. Sebagaimana Allah sebut dalam surah Al-Isra surah 17 ayat 82. Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minina wa la yaziduz zalimina illa khasara. Kami turunkan Al-Quran. Kami turunkan dari Al-Quran sesuatu yang menjadi penawar, penyembuh dan rahmat bagi orang-orang yang beriman. Dan Al-Quran tidak lain, dia adalah menambahkan kepada orang yang zalim selain kerugian. Tidaklah menambah kepada orang yang zalim selain kerugian. Jadi Al-Quranul Karim padanya ada faedah yang tak terhitung. Pertama, dia penyembuh. Penyembuh hati yang sakit, penyembuh tubuh badan yang sakit. Dia adalah petunjuk dan dia merupakan rahmat. Barang siapa yang berjalan dengan apa yang terkandung padanya, maka sungguh dia mendapat rahmat daripada Allah dengan keamanan, ketenangan, kenikmatan, keberkahan ketika hidup di dunia, dan dia akan mendapat pengampunan, keredaan, kecintaan Allah, dan dengan itu di negeri akhirat Allah akan anugerahkan dia syurga yang penuh dengan nikmat. Itulah keberkahan dengan akrabkan diri terhadap ayat-ayat Al-Quranul Karim. Sebaliknya, barang siapa yang menjauhinya, maka sungguh dia menghadapi kerugian kerana tidak mendapat keberkahan. Hilang keberkahan dalam kehidupan.
Kerana padanya dia mengabaikan apa-apa yang Allah jelaskan pada ayat-ayat tersebut. Baik. Adapun di antara amal-amal perbuatan yang menjadi sebab datangnya keberkahan, ya, ini amal perbuatan. Tadi ucapan adalah belajar dan mengajarkan ilmu agama. Yang di antara berkahnya adalah diangkatnya darjat di dunia maupun di akhirat. Orang yang berilmu, Allah muliakan mereka. Ilmu apa saja yang mereka pelajari, Allah angkat kemuliaan mereka. Ilmu duniakah mereka? Apatah lagi ilmu akhirat. Ilmu yang akan membawa pemiliknya kepada syurga. Ya, Allah sebut dalam Al-Quran pada surah Al-Mujadilah atau Al-Mujadalah, surah yang ke-58 ayat 11. Pada hujung ayat 11 itu, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah mengangkat, ya, orang-orang yang beriman di antara kalangan kamu dan orang-orang yang berilmu di kalangan kamu beberapa darajat. Sebab itu Rasul-Rasul alaihi wassalatu wassalam adalah mereka yang memiliki darjat yang tertinggi, ya, di kalangan kaum dan umat mereka. Kerana Allah muliakan mereka sebagai utusan yang, ya, tugas mereka adalah bertindak sebagai penyampai, penyeru, pengajar, pendidik, iaitu mengangkat kejahilan umat kepada, ya, ilmu, pengetahuan. Ya, mengangkat kehinaan umat mereka itu kepada kemuliaan. Inilah istimewanya ilmu. Apatah lagi, ilmu yang paling istimewa adalah ilmu syar'i. Amal perbuatan lainnya, yakni yang menjadi sebab datangnya berkah, adalah menunaikan solat secara berjamaah bersama kaum muslim, ya, bersama kaum muslimin. Yang di antara berkahnya adalah dilipat ganda kebaikan dan dihapuskan kesalahan-kesalahan. Ya. Dan solat berjamaah ini mendatangkan kebaikan, keamanan, ketenangan, keharmonian, saling berkasih sayang, ya, sesama kaum muslimin. Hidup menjadi aman, lapang dan memiliki ramai kenalan. Apatah lagi kenalan mereka adalah orang masjid, orang surau. Nikmat tak? Nikmat. Bertemankan orang-orang yang soleh dan orang yang solehah bagi para wanita sesama mereka. Demikian pula rukun-rukun Islam lainnya yang memiliki banyak keberkahan yang agung. Termasuk juga jihad di jalan Allah, yang di antara berkahnya adalah meraih syahid. Ya, berkahnya apa? Meraih syahid untuk mempertahankan agama Allah. Dan tentunya mereka adalah orang-orang yang mendapat kemuliaan, ya, tertinggi di sisi Allah di dunia, apatah lagi di negeri akhirat. Dan mereka disejajarkan sebaris dengan para anbiya. Ya, ma'alladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. 4 kelompok manusia yang paling mulia, paling utama di sisi Allah di dunia dan di negeri akhirat. Yang pertama adalah para anbiya alaihimus salatu wassalam, para rasul, para nabi. Kemudian orang-orang yang siddiq, orang yang benar, ya, benar dalam agamanya, benar dalam ucapannya, benar dalam tindakannya, benar dalam janjinya, benar dalam amanahnya, benar dalam kata-katanya, benar dalam tingkah lakunya, benar secara zahir dan batin. Pengakuannya dibuktikan dengan pelaksanaan. Kemudian orang-orang yang mati syahid. Inilah dia keberkahan mereka. Mulia. Adapun aktiviti-aktiviti yang diberkahi adalah makan dengan berjamaah. Makan mulai dari yang terdekat, menjilati jari jemari dan selainnya. Nabi SAW bersabda, ijtami'u ala ta'amikum wadhkuru smallahi ta'ala alaihi yubarik lakum fih. Berkumpullah kamu ketika makan dan sebutlah nama Allah Ta'ala, nescaya kamu diberkahi di dalamnya. Nabi SAW juga bersabda, al-barakatu tanzilu fi wastit ta'am fakulu min hafati wala ta'kulu min wastih. Keberkahan itu akan turun di tengah makanan. Maka mulailah makanan dari pinggirannya dulu, yang paling dekat, dan jangan mulai dari tengahnya. Nabi SAW juga memerintahkan untuk menjilati jari jemari. Beliau SAW bersabda,
idza waqa'at luqmatu ahadikum falyakhudha falyumit ma kana biha min adza walyakulha wala yad'ha lisyaitani la yamsah yadahu bil mindili hatta yalqa asabi'ahu fa innahu la yadri fi ayyi ta'amihi al barakah. Apabila suapan makanan salah seorang daripada kamu jatuh, ya, hendaklah ia ambil dan membersihkan kotoran yang menempel lalu memakannya, dan hendaknya tidak meninggalkannya untuk syaitan. Ya, ada jatuh nasi daripada pinggan, ya, sebutir dua, maka ambil, jangan biarkan. Atau apa saja yang jatuh yang masih boleh dimakan, ya, bersihkan dia dan makan, kerana di situ ada keberkahan. Jangan biarkan syaitan ikut bersama makan. Janganlah seorang daripada kamu membersihkan tangannya dengan sapu tangan, ya, atau dia pergi ke pilih air itu buka basuh, ya, sampai dia menjilatnya terlebih dahulu satu persatu. Sebab ia tidak tahu di manakah terdapat keberkahan dalam makanannya. Jadi Nabi SAW ajar kita aturan makan. Bukan hanya makan untuk mengusir rasa lapar, bukan hanya makan untuk memenuhi nikmat makan, tetapi makan juga untuk kemuncaknya beroleh berkah. Ya, makan beroleh berkah menatijahkan tubuh badan yang sihat dan dapat beribadah kepada Allah. Itulah dia buah keberkahan menikmati makanan dan minuman. Diriwayatkan daripada sahabat Wahsy bin Harb radhiyallahu anhu bahawa sahabat Rasulullah SAW pernah mengadu, "Wahai Rasulullah, kami ini makan tapi tidak kenyang." Rupanya dah berlaku dah. Kenapa tak kenyang? Beliau SAW pun bertanya, ya, mungkin saja kamu makan dengan berpencar-pencar, yakni bersendirian. Ya, makan seorang duduk sana, seorang duduk sini, ya, pada masa yang sama. Mereka menjawab, "Benar ya Rasulullah." Maka beliau SAW pun bersabda, "Fajtami'u ala ta'amikum wazkuru smallah yubarik lakum fi." Berkumpullah ketika makan dan sebutlah nama Allah, niscaya kamu akan diberkahi. Jadi dalam bab makan pun Nabi SAW ajar aturan yang akan menatijahkan keberkahan. Yang pertama, makan jangan bersendirian, ya, jika perkara itu memungkinkan. Sebab itu dalam keluarga, ketika makan pagi, makan tengah hari, makan malam, usahakan agar dapat semuanya berkumpul. Tak dapat semua, sekurang-kurangnya ada 2 orang yang makan bersama. Yang makan bersama itu bukan bermakna makan di dalam satu hidangan, dalam satu pinggan, atau dalam satu talam mengelilingi yang 5 orang. Tak, bukan maksud seperti itu. Kalau tak makan dalam satu talam, maka tak sunnah. Bukan. Maksudnya masing-masing bawa pinggan masing-masing, duduk setempat. Itu. Ya. Bukan mestinya satu talam, kongsi. Ya, kemudian makan bersama-sama. Tak. Iaitu makan, ya, di tempat yang sama. Bersama-sama. Ya. Boleh faham tu? Jadi kalau makan bertalam tu termasuk. Ya. Masing-masing datang bawa pinggan, macam kita duduk di atas meja makan. Betul kan? Masing-masing pinggan masing-masing, cawan masing-masing. Itu adalah maksud berkumpul, berjamaah. Ya, kerana di situ ada keberkahan. Ya, satu keberkahan yang memang kita tak nampak, satu keberkahan yang memang kita nampak dapat rasai, iaitu dapat bersama berkumpul. Ya, dapat bertegur sapa, dapat saling menatap wajah, bertanya khabar dan berbicara. Maka indahlah ketika suasana makan tersebut. Itulah dia keberkahan. Yang kemuncaknya adalah menatijahkan apa? Kegembiraan, keharmonian, dan selera makan pun bertambah. Nikmat ketika makan. Cuba bayangkan kalau makan seorang-seorang, tak selera, makan sikit. Ya, tiada rakan untuk kita berinteraksi. Kerana manusia ni adalah makhluk sosial yang perlu adanya orang lain untuk dia berbicara, menceritakan sesuatu, mendengar sesuatu, dan pelbagai lagi. Dan ketika makan itu adalah satu kesempatan yang terbaik, ya, untuk kita berbicara. Baik. Setiap ucapan maupun amalan perbuatan yang diperintahkan oleh Allah dan Rasulnya
kemudian dikerjakan oleh seseorang hamba dengan ikhlas dan ittiba, ya, ittiba maka ikut cara Nabi SAW, maka sesungguhnya itu sebab datangnya keberkahan. Jadi keberkahan itu selama mana dia mengikut aturan syariat, bukan ikut aturan dirinya sendiri, akalnya, hawa nafsunya, atau ya, orang-orang yang dianggap tok guru, tok syekh, bukan. Tapi sejauh mana dia ikut guru, segala guru, syekh, segala syekh, iaitu Nabi SAW. Camkan ni. Yang kedua, tabaruk dengan tempat-tempat tertentu. Tabaruk ni banyak jenis. Yang pertama tadi, ucapan, perbuatan dan tindakan. Sekarang tabaruk dengan tempat pula. Ada tempat-tempat tertentu yang Allah jadikan penuh keberkahan. Ya. Ada tempat-tempat tertentu yang Allah jadikan penuh dengan keberkahan. Apabila amal yang dikerjakan di sana ikhlas kerana Allah dan ittiba, jadi meneladani Nabi SAW. Jadi dalam agama ni tetapkan. Apa yang ditetapkan oleh agama, maka kita tetapkan. Apa yang tak ditetapkan oleh agama, jangan pandai-pandai menetapkan. Ada keberkahan. Di antara tempat-tempat yang diberkahi tersebut adalah masjid. Ya. Di mana keberkahannya akan diperolehi dengan menunaikan solat di dalamnya, i'tikaf, menghadiri majlis-majlis ilmu di dalamnya, dan amalan-amalan lainnya yang disyariatkan. Jadi masjid adalah tempat yang terbaik, sehingga diberi gelaran rumah Allah. Kerana di situ diingatkan akan kebesaran dan keagungan Allah dan ketundukan, kehinaan seorang hamba kepada Rabb-Nya. Akan tetapi tidak dengan cara mengusap-ngusap temboknya, mengambil tanahnya dan selainnya daripada perkara yang terlarang. Ya. Di antara masjid-masjid yang ada terdapat beberapa masjid yang istimewa dan memiliki keberkahan yang lebih. Seperti Masjidil Haram, Masjid An-Nabawi sallallahu alaihi wasallam, dan Masjidil Aqsa. Tu 3 masjid yang sangat dicintai oleh orang-orang beriman. Di mana pun mereka berada, mereka sangat menyintai dan merindui untuk datang ke masjid 3 ni. Khusus 2 masjid, Masjidil Haram wa Masjid Nabawi. Ya, kerana semua mereka itu berniat ke situ untuk menunaikan haji atau umrah. Jadi ini dengan tempat. Ya, bahkan tempat di sekeliling mereka pun diberkahi oleh Allah. Bukan di situ saja. Ya, sebagaimana yang Allah sebut dalam surah Al-Isra, ya, ayat yang pertama, surah yang ke-17. Subhanallazi asra bi'abdihi laylan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Maha suci Allah yang telah memperjalankan hamba-Nya, iaitu Nabi SAW, pada malam hari. Ya, pada suatu malam dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Yang telah kami berkahi di sekelilingnya, agar kami memperlihatkan kepadanya, iaitu sebahagian dari tanda-tanda kebesaran Allah Ta'ala. Ya, sesungguhnya Allah Ta'ala menyebutkan Dia Maha mendengar, As-Sami' Al-Basir, dan Maha melihat. Ini ada dalil. Tengok, nak menetapkan sesuatu itu ada berkah atau tidak, wajib, mesti ada dalil, Quran atau hadis. Luar daripada 2 ni batil. Dia bukan dalil, dia dalih yang tak terpakai. Contoh tadi Syekh Rahimahullah sebut, ada orang datang ke masjid 3 ni, lalu ditempelkan mukanya, digesek-gesek ke tembok masjid. Ya. Tu contoh. Mengambil tanahnya, pasirnya, letak dalam poket, bawa balik Malaysia. Kemudian dia bertawassul dengan pasir-pasir itu dalam permohonan sesuatu. Nanti akan datang bab tawassul. Ya, yang keberkahan itu dinyatakan dalam syariat. Apa keberkahan dia? Mengerjakan solat di Masjidil Haram diganjari pahala 100,000
solat. Bayang. Ya. Jadi amat rugilah kalau orang datang menunaikan umrah atau haji, dia solat di hotelnya. Tak nak datang masjid. Rugi. Dan dia mensia-siakan masanya, tidak berusaha untuk memaksimalkan iktikafnya di dalam masjid ini. Dia banyak iktikaf di hotel atau di pasar raya, tawaf kat situ banyak. Ada sibuk nak pergi shopping. Habis masa. Padahal dia datang di situ, ya, adalah kesempatan emas, lebih berharga daripada emas. Belum tentu dia boleh datang lagi. Dahlah sanggup berkorban masa, wang ringgit, tenaga dan sebagainya. Tiba-tiba sampai di situ disisiakan peluang keemasan itu. Sibuk pula dia dengan urusan dunia. Ya, sibuk takjub dengan keindahan panorama di sekitar itu. Maka habis masa di situ. Ya, orang yang ditarik keberkahan di tempat yang terbaik melakukan amalan terburuk, sungguh rugi. Adapun mengerjakan solat di Masjid An-Nabawi, ya, SAW diganjari pahala 1000 solat. Dan mengerjakan solat di Masjid Al-Aqsa diganjari pahala mengerjakan 500 solat. Jadi apabila kita berada di tempat yang memiliki keutamaan seperti Masjidil Haram, jangan sia-siakan. Maksimalkan waktu di situ untuk melipat ganda amal soleh. Solat sunatnya, ya, berzikir, membaca Quran, melakukan tawaf sunat, perbanyakkan, banyak doa kepada Allah, minum air zam-zam yang disediakan, berbuat kebaikan, tegur sapa orang yang berada di sekitarnya, senyum, tanya khabar. Tu, ya, itulah dia tanda-tanda keberkahan. Nabi SAW juga bersabda, man tatahhara fi baitihi thumma ata masjida Quba'a wa shalla fihi shalah kana lahu ka ajri umrah. Sesiapa saja yang bersuci di rumahnya lalu mendatangi Masjid Quba, kemudian ia mengerjakan solat di sana, nescaya ia mendapatkan pahala umrah. Masjid Quba ni dekat dengan Masjid Madinah, masjid yang pertama yang dibuat oleh Nabi SAW ketika berhijrah. Ada keistimewaan, iaitu pahala dia seperti mendapat pahala umrah. Jadi ada 4 masjid yang memiliki keutamaan, ya. Maka bila sampai sana pasti yang mutawih akan bawa pergi ke Masjid Quba. Maka jangan sia-siakan solat di situ. Dan termasuk tempat-tempat yang diberkahi adalah kota Makkah, Madinah dan Syam. Ini kota seluruhnya. Nabi SAW pernah bersabda, Inna Ibrahim harrama Makkah wa da'a li ahliha. Wa inni harramtul Madinah kama harrama Ibrahim Makkah. Wa inni da'autu fi sa'iha wa muddiha bimislai ma da'a bihi Ibrahim li ahli Makkah. Sesungguhnya Ibrahim AS telah menjadikan Makkah sebagai kota suci dan mendoakan para penduduknya. Dan sungguh aku juga telah menjadikan Madinah sebagai kota suci, seperti halnya Ibrahim AS bagi kota Makkah. Dan sungguh aku telah berdoakan takaran syak dan mudnya seperti halnya doa Ibrahim bagi penduduk Makkah. Jadi Allah istimewakan Makkah dengan Nabi Ibrahim AS, dan Allah muliakan Madinah dengan Nabi SAW. Dua-dua memiliki keutamaan dengan keutamaan 2 orang Rasul yang paling utama. Daripada sekian banyak Rasul, ya, Nabi Ibrahim AS dan Nabi SAW. Yang mana Nabi Ibrahim AS adalah Abul Anbiya, adalah Khalilullah, dan Nabi SAW juga adalah Khalilullah. Dan Nabi SAW, ya, garis nasabnya sampai kepada siapa? Sampai kepada Nabi Ibrahim AS, menerusi anaknya Nabi Ismail AS. Nabi SAW juga bersabda, Man arada ahlaha bisu'in azabahu Allahu kama yazubul milhu fil ma. Sesiapa saja yang menghendaki keburukan bagi Madinah, nescaya Allah buat ia melebur seperti meleburnya garam di dalam air. Jadi kewajipan seorang Muslim, dimanapun dia berada,
Wajib dia menyertai kota suci ni. Ya. 3 kota suci ni. Masjidil Haram, Masjid Nabawi, Masjid Al-Aqsa. Kena cinta. Kena cinta juga penduduknya. Penduduk yang ada kat situ. Kenapa? Kerana mereka mendapat keberkahan. Allah Ta'ala yang memberkahi mereka. Sebagaimana ayat surah Al-Isra tadi, ayat pertama. Ya. Alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina. Allah berkahi. Nikmat tak menjadi penduduk Mekah dan Madinah? Sangat nikmat. Jadi kena mulia, kena hormat. Ya, mereka itu kerana mereka mendapat kemuliaan dan kehormatan daripada Allah Ta'ala. Sebab tu ada orang sampai berdoa nak mati di tanah haram. Apa istimewa? Tanah yang penuh keberkahan. Ya, kemudian disolati jenazahnya oleh ribuan bahkan jutaan di masjid, ya, Masjidil Haram, begitu juga Masjid Nabawi. Nikmat. Ya, bayangkan dalam ramai-ramai itu pasti ada orang-orang yang diterima doanya. Solat itu adalah doa, solat jenazah penuh dengan doa. Ya, dan solat itu merupakan salah satu bentuk syafaat. Sehingga dalam hadis kalau tak silap, jika ada 40 atau 70 orang yang benar tauhidnya, maka orang yang disolati itu mendapat keampunan daripada Allah. Nabi SAW juga bersabda keberuntungan bagi negeri Syam. Syam juga termasuk. Kami para sahabat pun bertanya, apakah yang menyebabkannya? Ya. Beliau SAW pun bersabda, li'anna malaikatar rahmani basitatu ajnihatiha alaihi. Sebab sesungguhnya para malaikatnya, ya, malaikatnya Allah Ar-Rahman membentangkan sayap-sayap mereka padanya. Nanti Nabi Isa AS turun di mana? Allah turunkan di mana? Bukan, di Syam. Di Syam. Dajjal turun di mana? Turun pula. Dajjal bukan turun. Dajjal muncul di mana? Khurasan. Belah Iran. Antara Iran dengan Afghanistan kat situ. Dan diikuti oleh 70,000 Yahudi. Dan nanti akan datang tentera-tenteranya yang akan bersama dengannya. Dan akan bertemulah mereka nanti di mana? Di bumi Arab itu, Mekah. Akan bunuh, cair dia. Ya. Melebur, seperti melebur garam lah ni. Ya, dan dia tak akan dapat memasuki 2 kota suci itu. Kerana ada malaikat yang menjaga di setiap lorong. Bayangkan. Mulia tak kota Mekah dan Madinah? Mulia. Maka siapa saja yang tinggal menetap di kota Mekah atau di kota Madinah atau di negeri Syam diharapkan akan mendapatkan keberkahan yang telah dikhabarkan oleh Nabi SAW sehingga mendapatkan kebaikan yang banyak. Tapi Syam sekarang berada dalam fitnah. Betul kan? Yang dikuasai oleh Syiah Drus Bashar Assad itu, yang membunuh ahli sunnah di mana pun mereka berada. Tapi Syam ni, kalau dari segi definisi dulu hadis, bukan hanya Syria, ya, Palestin, Jordan, tu Syam lah, luas kawasan dia. Boleh faham? Luas. Kemudian datang penjajah bagi-bagi. Jadi Syria, jadi Jordan, ya. Kemudian dia datangkan Yahudi, ya, kemudian mengambil tanah-tanah, menjajah, ya, Palestin. Akhirnya Palestin yang jadi asal di situ menjadi negara yang dijajah. Itu. Disitulah banyaknya peristiwa-peristiwa berlaku sejak dulu sampai sekarang. Ya, bumi Syam itu tempat majoriti para rasul diutuskan. Betul kan? Ada berapa tempat rasul diutuskan? Semuanya center of the earth. Center of the world. Di mana? Middle East tu lah. Di sekitar tu, triangle. Ya. Yang paling banyak center dia dekat Syam tu. Dekat Palestin tu. Sekarang. Boleh faham? Ada rasul dihantar kepada mana? Atas sikit. Arah timur. Mesir. Berapa rasul yang diutuskan di Mesir? 2 orang. Mula-mula 3. Tapi yang tu pergi touch and go. Mula-mula Nabi Ibrahim AS pergi, pernah sampai ke Mesir. Kemudian yang menetap di situ siapa? Nabi Yusuf AS. Sebab tu Bani Israel ada kat situ, orang Yahudi.
Sebelum kedatangan Nabi Musa AS. Bergilir ganti akhirnya yang asalnya Bani Israel itu mulia, hasil keturunan dan migration, total mass exodus. Daripada mana? Daripada mana? Daripada Palestin. Bukan, daripada Palestin tu, tempat Nabi Yusuf AS dengan ayah dia. Pindah semua, bawa ke sana. Jadi tak heran bila Nabi Musa AS di zamannya adalah kaumnya ditindas. Pemerintah yang lain yang take over. Kalau pemerintah zaman Nabi Yusuf AS, Bani Israel dimuliakan. Nabi Yusuf AS tu yang jadi Perdana Menteri, pemimpin. Betul kan? Yang diberi kepercayaan penuh, full authority. Kita belajarlah dalam surah Yusuf. Di situ ada 3 rasul yang pernah sampai. Dan pernah menetapnya 2. Nabi Ibrahim AS asal daripada mana? Baghdad. Baghdad, Iraq, bumi Kaldan. Yang asal bukan bangsa Arab. Kemudian rasul majoriti di mana? Di Middle East tu. Di center tu. Ya, di kawasan apa? Palestin sekarang. Yahudi tu sekarang. Ya, untuk Bani Israel majoriti. Di bumi Arab bawah sikit berapa rasul? Jazirah Arab, bumi Mekah. Mula-mula sampai Nabi Ismail AS. Ya. Sebelum tu diutuskan Nabi, sesudah Nabi Nuh AS siapa? Nabi Hud AS di mana? Di bawah sekali tu. Di Yaman. Di mana? Di kawasan Hadramaut situ. Betul kan? Tu. Dah 2 dah. Nabi Hud dulu. Nabi Hud AS. Kemudian sebelum Nabi Ismail AS apa? Nabi Soleh AS. Nabi Shu'aib AS. Nabi Ismail AS. Nabi SAW. Habis. Mana ni Muhammad ke Arab? Sebab tu orang kafir musyrikin tahu agama tauhid. Sebab Rasul ada yang pernah datang pada mereka. Nabi Ismail AS mengajar apa? Tauhid kan? Datang Amru bin Luhai buat patung. Tukar landscape. Jadi sembah berhala. Itu semua kita telah pelajari dalam kisah para anbiya ketika kita mentadaburi surah-surah yang diberikan nama Rasul. Baik. Maka siapa saja yang tinggal menetap di kota Mekah atau di kota Madinah atau di negeri Syam diharapkan akan mendapatkan keberkahan yang telah dikhabarkan oleh Nabi SAW sehingga mendapat kebaikan yang banyak. Nikmat ni. Sekarang tinggal di kota Mekah dan kota Madinah, Masya Allah, penuh dengan keberkahan. Sebab apa? Allah jaga 2 kota suci itu dari berbagai perkara kesyirikan dan kebidaan. Selamat. Lain semua tempat berpusu-pusu, bercambah. Ya, kesyirikan dan kebidaan ditambah pula dengan dosa dan maksiat. Dulu seluruh Arab Saudi itu selamat, aman. Sekarang sedikit demi sedikit dengan pemerintah yang baru masuk pelbagai maksiat, budaya barat, orang kafir, betul kan? Buat macam-macam. Ya, masukkan hiburan, buat konsert rock atas nama kemajuan dan permodenan yang melanggari syariat. Ya, para ulama tetap menasihati para pemerintah, tapi pemerintah dia lebih berkuasa pada para ulama, betul kan? Tapi yang penting para ulama tetap menegakkan amar ma'ruf nahi munkar dengan cara yang sesuai dengan aturan syariat. Namun itulah ketentuan yang telah ditetapkan oleh Allah Ta'ala, tanda-tanda kiamat yang tak boleh dihalang. Ya Allah uji siapa yang tetap teguh menyampaikan kebenaran. Sikit demi sikit dia masuk, mengitari, berada di sempadan 2 kota suci itu. Ya, dia pergi ke Riyadh, macam-macam perkara maksiat dia bawa masuk, konsert daripada orang-orang kafir. Ya, pembebasan, liberalism, feminism, lelaki perempuan bercampur baur, mula membuka aurat. Ya, bebas hidupnya. Ya, dia apa? Disibukkan mereka dengan hiburan-hiburan. Kemudian dia buat ya sambutan tertentu. Halloween. Macam-macam semua masuk. Ya, kita dah lama lah. Ya. Dah kurun dah. Sejak merdeka sampai sekarang macam-macam kita buat. Ya, masyarakat kita. Sebab apa? Tidak diatur dengan syariat. Ya, benteng terakhir umat Islam di situ. Dan musuh akan berusaha mencari jalan pelbagai. Dan sedikit demi sedikit mereka berjaya. Ya. Namun Allah beri jaminan 2 kota suci itu Allah jaga. Ya, Dajjal tak boleh masuk.
apatah lagi yang lain. Namun sebelum sampai kiamat akan ada fitnah-fitnah yang pelbagai nanti. Ya, yang akhirnya ya sampailah masanya dunia dikiamatkan oleh Allah Taala. Tu. Jadi sekarang dua kota suci ini masih terjaga, Allah menjaganya. Ya, dapat melakukan ibadah sesuai dengan aturan syariat. Ya, para imamnya ya adalah orang-orang yang ya mulia, yang membaca ayat-ayat Al-Quran dengan penuh keindahan dan pelbagai lagi nikmat. Baik. Ini semua bertentangan dengan mengharap keberkahan dengan cara mengusap-usap tanahnya atau dinding-dindingnya, atau pohon-pohonnya, atau cara-cara lainnya yang tiada tuntutan syariatnya. Maka semua itu adalah bid'ah. Bid'ah munkarah, dhalalah. Ya, kerana bukan ada aturan daripada Allah. Di antara tempat-tempat yang diberkahi adalah tempat-tempat suci untuk penunaian ibadah seperti Padang Arafah, Muzdalifah dan Mina. Ya, ini manasik haji di situ. Semua itu adalah tempat-tempat yang diberkahi selama meneladani Rasulullah SAW dalam penunaian ibadah di tempat tersebut pada waktu-waktu yang disyariatkan, sehingga diharapkan meraih pengampunan dosa dan pahala yang melimpah ruah. Jadi kaedahnya adalah kita untuk meraih keberkahan wajib ittiba, jangan ibtida. Wajib ikut sunnah, jangan lakukan bid'ah. Perkara yang tidak ditetapkan, jangan kita memandai menetapkan. Seperti tadilah, mengusap-usap, mengambil tanah, yang menempelkan wajah di dinding, di tanah, di tembok. Ya, dan pelbagai lagi perbuatan yang banyak dilakukan oleh orang-orang yang pergi menunaikan umrah dan haji. Cuba lihat. Sehingga kerajaan Arab Saudi itu begitu bersungguhnya mereka nak menjaga pintu ini agar jangan diterobosi. Mereka meletakkan berbagai pegawai, penguatkuasa, polisnya, ya, dan orang-orang, ya, seperti ya para ustaz ada di perkuburan Baqi'. Bila masuk diajar, disebut, ya, jangan minta pada pemilik kubur, ya, masuk ikut aturan sunnah dalam kuburan. Ya, di kawasan perkuburan ada sunnahnya, berdoa dan berbagai lagi. Ya, jangan pergi di situ meminta pada pemilik kubur, mengambil tanahnya, menempel wajahnya ke batu nisan dan berbagai lagi dah. Yang banyak dilakukan oleh orang-orang ahlul bidah di Nusantara ini. Dia nak buat juga di situ. Ya, perkara-perkara yang bid'ah itu dia nak buat juga di situ. Nak buat majlis maulid dan macam-macam. Mesti buat tahlilan lah. Ajaib sungguh. Padahal agama berlepas diri daripada apa yang mereka perbuat. Alangkah ruginya. Hilang keberkahan. Ya. Jika ingin meraih keberkahan, ikutilah ya, Al-Quran dan As-Sunnah. Jangan dipalingkan. Baik. Ini adalah jenis yang kedua, tabaruk yang disyariatkan. InsyaAllah petang nanti untuk sesi yang kedua pada pukul 3 kita akan sambung ya, iaitu tabaruk yang ketiga dengan waktu-waktu tertentu dan seterusnya. Wallahu a'lam. Mudah-mudahan bermanfaat. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.